Aina tusalli? Di mana awak solat? Aina tusalli as-salawatil khams? Di mana awak solat lima waktu? Usalli az-zuhra wal-asra wal-maghriba wal-insya'a fi masjid Bilal. Saya sembahyang zuhur, asar, maghrib, insya' di masjid Bilal. Wa aina tusalli al-fajra? Di mana kamu solat subuh? Usalli al-fajra fil bait. Saya solat subuh di rumah. Limadha tusalli al-fajra fil bait? Kenapa kamu sembahyang subuh di rumah? La asma'ul adhan. Saya tidak mendengar azan. Hal tastaykizu mutakhiran? Adakah awak bangun lewat? Na'am, ba'da salatil fajri. Ya, selepas solat subuh.